Kenapa lidah awak macam tu? Kenapa buat macam tu? Kenapa buat macam tu? Saya geram tengok dia. Dan saya selalu kiss dia sampai pengit. Nanti kalau dia dah besar, dia boleh tengok video budak, anak-anak, budak-budak. Video dia masih budak. Masih toddler. Camila, sayang. Hello, sayang. Look at the bird, sayang. Sayang, Camila, Camila. Hello, guys. Assalamualaikum. Welcome back to Mami's channel. Hari ini kita keluar sebab dah 1 bulan budak-budak tak keluar. Dia orang nak macam nak lari dari rumah. Kasihan. Camila ini lagi nak pakai kasut, nak pakai slipper lagi. Dia dah 1 bulan tak keluar, ya sayang ya. So Mami okeylah. Mak kita keluar kat depan ni sebab Mami pun tak sempat nak bawa dia orang pergi taman. Masih takut juga. So kita pagi ini jalan-jalan di depan rumah bawa Camila, walaupun Mami belum masak lagi. Camila li, boleh tengok Mami ya? Camila, sayang. Camila, cinta. Camila, Camila, flying kiss. Wah, flying kiss. Flying kiss, Camila. Where the bird, Camila? Camila? Camila, where the bird? Camila? Where the bird? Camila buat apa? Camila sayang. Hello. Camila happy boleh keluar? Look at the camera. See. Camila. Camila how to dance? Where mommy Camila? Ma. Where Acha? No, where Acha? No, not that Acha. Where our house? Acha. Acha, pandai. Where abang? Nice. Where abang? Hi, hello guys. Allah, saya takut ya nak ya. Hai guys, ini adalah pokok. Pokok ini, apa namanya? Pokok pucuk ubi yang mama saya tanam dari depan rumah. So, kalau saya nak pucuk ubi, saya ambil dari sini lah. Dia hijau-hijau sangat. Ini dengan itu. Hah? Lepas itu sebelah sana itu punya jiran. So, kalau saya nak pucuk ubi, saya ambil lalu sini. Kenapa sayang? Camila, cantik. Tengok bajunya nak. Tengok. Hey Noran ya. Noran Camila. Alah, dia takut. Dia takut suara motor. Camila, are you happy Camila? How to say hi Camila? Camila, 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 look at mommy. Ayo pulang. Look at mommy, come. Come, nanti kalau awak dah besar, ini semua awak tengok dekat channel mommy ya, video ini ya. Yeah. Lalu sebelah sini, kita sebelah sini. Tadi sebelah sana dah.
pergi ada jalan-jalan. Ha. Mami follow adik. Mami dari depan, okey? Mami tengok adik, tengok. Slowly jalan. Ha, inilah Camilla, anak gadis mami. Jangan laju-laju jalan, ya, nak. Kami. Mami tengok kepala awak je. Okey. Jalanlah. Mami tengok, mami tengok dari belakang. Ha, mami follow dari belakang. Ha. Tak boleh turun bawah. Nanti ada semut. Mami belum mandi lagi, guys. Ya, Camilla. Camilla. Kami ya, sayang. Adik takut? Takut dengan siapa? Hmm? Adik takut dengan siapa? What is that? Is that car? What that noise? Yeah, meow. Cat. Cat. Car. Mana mami tak tengok muka adik dulu. Ha. Say hi. Say hi, sayang. Hi. Flying kiss? How to say fly? Macam mana nak kalau berdoa nak? Eh, jatuh-jatuh. Tak mau turun bawah. Nanti ada kerengga. Camilla. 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 Come here. Tu ada cicak tu. Cicak, cicak. Camilla. Camilla, sini sayang. Come. Cicak, cicak di dinding. Camilla. Macam mana kalau berdoa? Macam mana kalau berdoa? Show kawan-kawan mami. Sini sayang. Sayang. Camilla ini umur 1 tahun 9 bulan ya guys. 10 bulan. Cepat sayang. Camilla. Celur lidah dia. Camilla. Say hi dulu, say hi. Patu say hi. Ih, malu lah nak. Ih, malu. Say hi dulu. Camilla. Eh, ya Allah. Hati-hati sayang. Jat. Cicak, cicak di dinding. Ih, jangan pergi jauh-jauh. Jom, mami dukung. Jom, mami dukung. Jom, mami dukung. Tak nak dukung. Apa itu? Kenapa lidah buat macam tu? Kenapa buat macam tu? Kenapa buat macam tu? Saya geram tengok dia. Dia saya selalu kiss dia sampai pengen. Nanti kalau dia dah besar, dia boleh tengok video budak-budak. Video dia masih budak. Masih toddler. Okay. Say bye-bye dulu. Say bye-bye. Say bye-bye all the guys. Say bye-bye sayang. Camilla. Bye-bye. Okay. Say. Kita cakap. Okay guys. Terima kasih sudah follow Camilla jalan-jalan. Ya nak? Thank you so much for watching ya. Always stay happy and stay positive ya. Bye-bye. Assalamualaikum. Guys. Fokus tak? Iya. Jangan jauh sangat. Ini Camilla suka yogurt. Anak-anak saya semua suka yogurt. Ini habis jalan-jalan, dia nak makan yogurt. Yogurt is good for our body ya guys. Banyak ini apa namanya prebiotik untuk menguatkan badan. Yogurt boleh letak di dalam buah. Lagi sedap untuk breakfast dan snack time. Okay? Look at this. Camilla dancing tak? Mami. Afka. Okay.